Walaupun program ramalan dan amaran banjir atau PRAB oleh Jabatan Pengairan dan Saliran JPS dibangunkan sejak tahun 2017 lagi, namun sehingga kini tahap kesedaran orang ramai mengenai amaran banjir masih rendah. Tinjauan menunjukkan hanya 6% penduduk di tiga kawasan lembangan sungai di Kelantan, Terengganu dan Pahang mempunyai kesedaran mengenai sistem itu, sekaligus menyebabkan majoriti penduduk tidak mengambil tindakan sewajarnya apabila amaran banjir dikeluarkan. Bagi menangani masalah itu, JPS melaksanakan kempen kesedaran mengenai PRAB kepada masyarakat. Menerusi program Communication, Education and Public Awareness, CEPA, serta kempen amaran dan informasi banjir, KARIB. Ia diadakan supaya sistem itu dapat dimanfaatkan oleh orang ramai. Selain membantu pasukan penyelamat banjir dan masyarakat, membuat persiapan menghadapi musim banjir monsun di kawasan terlibat. Jadi program KARIB ni kita sasarkan juga kepada agensi kerajaan setempat, kepada masyarakat setempat dan juga kepada sekiranya ada bisnes ataupun perniagaan setempat, mereka semua sedia dan faham tentang amaran banjir dan bagaimana untuk respon apabila amaran banjir itu dikeluarkan. Tapi dengan sistem ramalan dan amaran banjir, pemantauan itu bermula lebih awal dan ramalan itu boleh dibuat seawal 7 hari. Dan amaran kepastiannya akan jadi banjir itu boleh dikeluarkan 2 hari sebelum. Jadi dengan kelebihan 2 hari advance warning ini, aset-aset dapat digerakkan. Tamatnya setakat ini, rakan KARIB mempunyai kira-kira 1,000 ahli yang terdiri daripada pelajar sekolah dan komuniti. Beliau turut berharap orang ramai akan menerapkan kesedaran tinggi untuk mengambil tindakan awal sebelum bencana banjir melanda bagi mengelakkan daripada berlakunya kerosakan harta benda atau kehilangan nyawa. Untuk maklumat lanjut mengenai amaran banjir, status paras air sungai dan kelebatan hujan di seluruh Malaysia, layari laman sesawang tertera atau muat turun aplikasi MyPublic Info Banjir.